Dila mo to. Dila mo to. Ha? KL. Ha. Bawa sa pa. Dua, dua.
Silap mo to. Silap mo to. Ha? KL. Bawa ke siapa? Dua Dute. Baru dapat jumpa si Din. Nak pergi mana? Saya memang datang sini lah. Datang sini sajalah jalan. Tu tengok Zam ni. Kita ke Malaysia. Okey. Ha. Jangan tu. Alhamdulillah dapat jumpa Cik Din. Ha. Ni kawasan ni semua. Ni pun ada. Jadi ni. Dah dekat modul lagi tinggal dah. Hotel 26 minit tak jadi. Ini pergi MC dah siap bekam lagi. Siap bekam lagi. Cik Dia luar tengah. Mana Abang Syed? Oh, Syed, bang. Salah ni. Dah kena kenyang kan dia tu lagi dah. Okey. Jadi, Cik Dia.